Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kemanusiaan. Saya ingin menceritakan seber sikit bagaimana senario kes ini. Fakta yang pertama yang perlu kita ingat bahawa jumlah pengadu yang kita wakili adalah sebanyak 57 orang. Dan jumlah kerugian mencecah ke 8.3 juta ringgit. Ini fakta yang pertama. 57 orang, jumlah uh, kerugian mencecah ke 8.3 juta. Adakah terdapat lebih ramai lagi mangsa di luar. Ya. Kami percaya bahawa terdapat lagi ribuan mangsa di luar yang belum membuat aduan. Yang MSHO mewakili hari ini adalah sebanyak 57 orang. Saya ingin menceritakan sikit bagaimana modus operandi dalang yang kita syak dalam peribuan ini bagaimana dia mewujudkan sebuah syarikat dan dia mengatakan bahawa dia telah dilantik untuk mencairkan Harta pusaka seorang warga negara Indonesia yang mempunyai kekayaan berjumlah berbilion ringgit, berbilion dolar. Sebahagian daripadanya wang ada di United Kingdom, sebahagian daripada wang ada di Switzerland, dan harta-harta tersebut terdiri daripada US dollar dan terdiri daripada uh, emas, jongkong-jongkong emas. Dan dia kata dana-dana ini semua sekarang sekarang berada di United Kingdom dan US dan memerlukan kelulusan tertentu daripada Bank Negara, daripada World Bank. Yang kami percaya kenyataan-kenyataan tersebut adalah kenyataan palsu dan kenyataan yang tidak benar. Oleh yang demikian, maka dia mengumpulkan pelabur-pelabur melalui beberapa orang mandat yang kita panggil mandat ni kira macam ketua lah. Ketua. Dan mandat ini mewujudkan ketua-ketua kumpulan dan mencari pelabur-pelabur yang nak mendapat laba keuntungan yang besar. Dia mempunyai tas-tas tertentu, tas untuk mencairkan wang di Switzerland, mencairkan emas di UK. Nak dapat clearance, setiap satu tas tu ada tas masing-masing. Modus operandinya juga adalah dia cuba untuk menarik minat pelabur-pelabur dengan menjanjikan pulangan. Tidak mempunyai pulangan yang tetap tetapi analoginya adalah jika kita melabur satu ribu ringgit, kita akan dapat tiga juta US dollar. Satu ribu ringgit, tiga juta US dollar. Ayo betul. <laughs> Bukan itu saja. Sebahagian daripadanya juga dijanjikan dengan pulangan berbentuk jongkong-jongkong emas. Dan ada daripada mereka dijanjikan juga dengan pulangan berbentuk pakej mengerjakan ibadah umrah. Ha, ada juga Dia ada umrah sikit. <laughs> Dan, jadi, Antara perkara-perkara yang menarik minat mereka, mereka dimaklumkan oleh mastermind bahawa apabila ada pertikaian di Jalan Semantan tempoh hari berkaitan dengan Masjid Jalan Duta tu, dia kata dana ini akan dibawa masuk untuk menebus tanah di Jalan Semantan bagi pihak kerajaan dan masjid itu akan diwakafkan semula kepada umat Islam. Ini antara janji-janji yang telah dibuat oleh mastermind. Jadi apa yang kita pada kita ini merupakan satu perkara yang tidak benar syarikat ini ditubuhkan tidak mempunyai kebenaran untuk menawar apa-apa pelaburan sama ada melalui akta pasaran modal Malaysia atau melalui atas skim kepentingan menurut semakan syarikat ini bukanlah syarikat pelaburan yang sah dan individu ini individu ini tidak mempunyai sebarang kebenaran ataupun lesen untuk menerima deposit ataupun untuk menawarkan pelaburan oleh sebab itu, kita percaya bahawa dana-dana kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh mastermind adalah kenyataan-kenyataan yang tidak benar, palsu, tujuan untuk mendorong serahan harta mangsa-mangsa bagi tujuan yang curang untuk menipu mangsa-mangsa yang ada. Oleh sebab itu, kita telah membuat laporan polis beramai-ramai. Laporan polis telah dibuat. Sebahagian besar daripada laporan polis ini telah dibuka kertas siasatan di bawah Seksyen 420 Jenayah Tipu dan kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, CP Datuk Rusdi Muhammad Isa telah membuat satu statement di sidang media mengatakan dia telah mengungkap kertas siasatan di bawah Seksyen 420. Jadi kenapa kita hadir pada hari ini? Kita hadir hari ini kerana dua sebab. Bagi mereka yang telah mendapat keputusan report Seksyen 420 jenayah tipu, kita hadir hari ini untuk menghantar surat serahan untuk memohon pertimbangan kepada yang amat kita hormati Datuk Rusdi untuk mempercepatkan siasatan ini dan menyerahkan kertas siasatan kepada pertimbangan Jabatan Peguam Negara bagi tujuan pendawaan. Yang kedua, terdapat sebahagian daripada mangsa-mangsa yang ada laporan polisnya telah diklasifikasikan sebagai NFA, sebilangan kecil. Jadi kita hadir hari ini untuk menghantar surat untuk mohon pertimbangan keputusan yang NFA tadi dipertimbangkan semula untuk dirujuk kepada report yang telah dibuka kertas siasatan Seksyen 420 ataupun berstatus ROR 2420 Refer other uh, report 2420 Dan untuk maklumat rakan-rakan media menar, men, Melalui kajian lapangan dan maklumat-maklumat Daripada mangsa yang ada Sindiket ini masih lagi beroperasi Masih lagi menawarkan Pelaburan-pelaburan sebegini Dan saya percaya Makin ramai lagi lah mangsa-mangsa Yang akan tertipu Jika tidak ada tindakan Yang serta-merta yang lebih cepat daripada pihak agensi siasatan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Apa yang kami harapkan adalah satu keadilan di mana kami berharap supaya kertas siasatan dipercepatkan dan pendawaan terhadap suspek dan mereka yang bersubahat ataupun kita panggil mandat-mandat yang masih lagi membuat promosi mereka perlu didakwa kerana bersubahat di bawah Seksyen 107 Subahat Jenayah kerana terlibat dalam bakat jahat untuk menjalankan aktiviti yang bertentangan dengan undang-undang. Dan untuk makluman juga setelah selepas ini, kita juga akan membawa pengadu-pengadu untuk membuat laporan kepada Bank Negara supaya satu siasatan di bawah Seksyen 137-1 Akta Perkhidmatan Kewangan kerana kita percaya bahawa individu dan mandat-mandat yang membuat promosi ini dikira sebagai memungut deposit haram bertentangan dengan Akta Perkhidmatan Kewangan kerana mereka tidak dilesenkan untuk menawar dan memungut deposit daripada pelabur-pelabur awam dan bertentangan dengan Akta Perkhidmatan Kewangan. Jika sabit kesalahan, mereka boleh dikenakan hukuman penjara 10 tahun atau denda 50 juta atau kedua-duanya sekali. Saya ingin memberi amaran kepada mana-mana orang yang masih lagi bersekongkol dengan mastermind kerana saya tahu bahawa masih lagi sebilangan besar yang masih lagi membuat promosi kerana masih lagi yakin dengan dana tayul ini, kita bukan saja menyasarkan kepada mastermind. Kita juga ingin menyasarkan kepada mana-mana ejen, mana-mana orang yang membantu mastermind membuat promosi dan kita akan memasukkan nama-nama individu tersebut di dalam laporan kita supaya dia dikenakan tindakan di bawah kanun kesesaan Seksyen 10 Subahat Jenayah dan juga Seksyen 137.1 kerana memungut deposit tanpa lesen. Oleh yang demikian, kita mohon pertimbangan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial untuk membantu mangsa-mangsa yang telah tertipu, yang kita syak tertipu untuk disiapkan kertas siasatan supaya dia dapat pendawaan sekaligus memberikan keadilan kepada mangsa-mangsa yang ada. Okay. Nah, saya uh, Jelaskanlah benda ni. Kalau boleh, saya nak settle secepat mungkin uh, apa yang kita buat dengan aku uh, MHO ni. Kita nak uh, apa, bertindak dengan secepatnya lah uh, Apa yang kita ambil kes uh, Sebab dah terlalu lama Dah, dah, dah masuk hampir 5 tahun season. Jadi uh, apa yang kita ambil kes dengan MHO ni Kita nak selesaikan dengan secepat yang mungkin lah Mastermind tu kalau boleh kita nak um, uh, Buat tangkapan yang cepat lah Kita nak tahu uh, Selesaikan uh, se se lanjut dia uh, Seterusnya macam mana uh, uh, Kita nak uh, tahu mastermind tu Dapat tangkap uh, secepat dan uh, mandate-mandate dia sebab uh, dalam uh, apa dalam dia punya dokumen hanya mastermind saja uh, nama-nama yang mandate-mandate tu -mandate tak ada jadi kita nak tahu daripada uh, mastermind dan mandate-mandate dia lah kita nak secepat yang mungkin lah dia punya keputusan tu yang, yang kita buat sekarang uh, daripada 2 bulan lepas hampir 2 bulan lepas ni masuk kali kedua lah uh, setakat tu je lah kot yang saya boleh, <laughs> boleh. boleh <gunakan>. yeah. uh. <laughs> pelaburan awal sampai pelaburan terakhir dan perkembangan dalam tempoh pelaburan Macam mana? Ha? Asal uh, hmm. saya sebenarnya saya dah tak percaya dah benda sini. Uh, asal saya jumpa kawan ni, asal saya nak buka korporasi tau. Oh. Asal. Uh, jadi saya nak buka korporasi sendiri dan dia kenalkan seorang. Yang saya tak kenal pun dengan Haji Zul ni. Uh, saya jumpa dengan seorang datuk ni. Uh, berusaha dengan urusan lain. Tapi datuk ni dalam masa lebih kurang 2 minggu kot dia kenalkan saya. Dengan seorang uh, lagi lah kawan dia, dia kata dia punya kawan dia boleh buka koperasi apa semua kan. Bila saya jumpa, bila saya jumpa, nah, dia lah benda-benda ni. Saya kata saya tak nak, saya tak nak benda-benda terlibat macam ni. Sebab saya dah uh, lalui benda-benda dana ni. Belas-belas tahun dulu saya dah lalui. Jadi saya dah serik dengan benda-benda macam ni sebenarnya. Jadi uh, saya rasa saya terperangkap juga dengan pedaya, terper Asal saya masuk RM200 uh, je. Asal duit 200 sahaja Asal saya masuk syarikat Mula sebelum saya masuk syarikat saya tak ada modal pun Kita tak apa dia modalkan dulu Dia kata kan Sekat saya tak nak Syarikat tak apa Saya tak berminat dengan benda ni Daripada situ lah Daripada 200 sampai ke juta dia saya So uh, total kerugian? total kerugian dalam 22 juta Tapi saya kira daripada resit yang saya ada sekarang ni 17 juta uh, Jadi saya claim daripada uh, yang saya ada je lah 17 juta Hmm, yang cash tu orang tak boleh terima jadi saya klaim yang 1.7 juta. Uh, kalau boleh saya nak uh, urusan MHO ni secepat mungkin lah. Saya nak sangat masa main ditangkap. Sebabnya diorang masih berlega-lega lagi buat kutipan. ada uh, sih buat kutipan ya? Masih buat kutipan lagi sekarang. Ada ada darah apa Ah, uh, tak ada. Tak ada lagi kepulangan, tak ada lagi dapat balik lah. Cuma dia ada buat event program hari itulah. Dia ada bagi kat kami, lebih kurang 10000 kan. Program Hari Raya lah kat saya tak ingat dah. Tapi duit tu, dia, dia ambil balik sebenarnya dia saja just, just untuk bukakan ahli-ahli ni nak nampakkan kita ni ah, macam ah, pola uh, lah untuk semangat ah, ah, ke depan lagi kan tapi dia cakap eh kenapa dia bagi ah, dia bagi dia ambil balik saya cakap kan eh, ada ah, pada situ lah saya bergaduh sebab sikit lah Allah uh, ah, stop saya di situ uh, ah, saya tahu benda benda ni ah, tak ada tak wujud tapi diorang orang masih berlegar lagi masih buat kutipan lagi mastermind dia ah, ada duduk dekat BTS eh. uh, ah, ah, BTS mastermind dia kalau boleh saya nak buat dia terkapan dengan secepat yang mungkin. Saya nak saya nak itu je lah. Tak ada apa lagi yang saya nak sampaikan. saya, saya panggil Puan B je lah. Puan B. Puan B. Puan B. Puan jumlah kerugian saya 2.2 juta tetapi dalam resit saya yang ada saya pegang 1.7 juta. Hmm. So, itu dan uh, saya saya memang banyak kemas dan ada sebab sedikit duit kawan-kawan. Ada. Uh, so terlibat juga dengan kawan-kawan sekali. Ya? Ah ya, yeah. uh, kawan-kawan okay, sekali. Uh, saya pikul amanah tu, saya pun ada uh, projek yang lain. Bukan saya tunggu yang ni sebab saya pun tahu dah tahu tahun Eh? Jadi saya usahlah. Memang saya pun tanggung jawab saya cakap dengan orang. Saya tak akan uh, tunggu duit ni. Saya ada buat uh, adalah projek saya sendiri akan ganti balik dengan izin Allah lah. Uh, insya InsyaAllah saya akan kembali-baliklah duit okay. kawan-kawan. InsyaAllah. Dengan ni dah dalam ni? Saya barang meniaga, kemas ataupun Ya, saya barang kemas lebih kurang 16 tahun dah kot. Okay. tahun. Tapi saya terduduk dengan uh, pelaburan dana ni. Puan Zah. Okay. Uh, saya daripada Bapak. Okay. Saya saya diperkenalkan seorang seorang kawan untuk menyertai uh, pelaburan ni dengan uh, ditunjukkan dengan apa uh, berbagai-bagai dokumen lah untuk meyakinkan meyakinkan bahawa uh, Laporan ini adalah betul Seperti dokumen-dokumen daripada Bank Negara World Bank Dan juga wakil-wakil dia di luar negeri So bila kita lihat Ada je uh, cop daripada Bank Negara Kita tak tahu sama ada sah atau tidak Semasa itu Jadi ia meyakinkan saya untuk menyertai uh, Jadi kerugian saya uh, Menyertai ini uh, Since 2018 sebenarnya uh, Sehingga tahun 2025 Kerugian saya tidak banyak. Seperti jok, sorry, jok, Bel negara tu dilihat di mana? Dalam dokumen-dokumen, surat jok. menyurat, surat lah yang diperlihatkan jok. kepada uh, Pelabur So kami diminta untuk menawarkan, dia panggil tas, tas, tas-tas, macam-macam tas lah. Ada nama-nama tas dia. So setiap tas tu uh, contoh kita untuk membuat sertifikat uh, untuk memperbaharui sertifikat. So uh, katakanlah sertifikat tu kena RM500,000. So kita diminta uh, untuk menyelesaikan kas tu. Uh, jadi ramailah yang yang terlibat. Uh, dan kerugian saya taklah banyak seperti rakan-rakan yang lain. Uh, cuma RM100 lebih lah. Uh, yeah. Dan saya harap sangat sebab benda ni dah lama. Lama sangat-sangat. Dan kita tak nak berterusan. Setiap janji-janji dia tu tak satu pun yang dipenuhi. Kita 2018. Ya. Yeah. 2018. 2018. 2018. 2018. Betul. Bila sampai satu ketika bila kita dah dia dah tak ada dah apa ni tu tas yang yang dia boleh uh, apa bagi. dia boleh bagi hmm. uh, dia akan create macam oh kita punya uh, dana kita ini telah di hijack oleh kerajaan contohlah alasan dia lah. alasan dia lepas tu bila sampai satu ketika kita akan buat balik di, uh, disuruh untuk melakukan kas yang lain Kemudian dia akan kata sampai sampai satu ketika dia akan kata uh, sertifikat kita dah mati expired dan kita kena renew expired uh, expired uh, Stif sertif sertifikat, sertifikat tu uh. kemudian uh, lagi lah lima ratus ribu ke, seratus ribu ke dan and so on lah sampai sekarang ni, saya diberitahu dia masih lagi menjalankan uh, kegiatan itu. dan so? macam ni ada kat mana dia? Saya tak pasti sebab saya dah tak koyo lah uh -huh. uh, Tapi ada rakan-rakan yang mengatakan Masih ada di, di Masih ada orang berjumpa dengan dia ni lah Masih hidup Masih hidup <laughs> uh, Dan ada juga yang sedihnya Ada rakan-rakan kita Ramai yang dah meninggal Hidup dalam kesusahan Sebabnya mungkin uh, pada orang di luar sana Dia mengatakan Kita ni bodoh Dia kata bodoh sebab percaya pada benda-benda ni Tapi pada saat itu Bila kita ditunjukkan dengan dokumen-dokumen uh, Jadi kita macam berasa sedikit yakin lah sebenarnya kan Jadi dah berlarutan sangat lama Berdasarkan ilmu yang ada lah <laughs> Pengetahuan yang ada terima je lah kan Ya lah ya. Ya, sebab, sebab ramai rakan-rakan pun menyertai juga kan Jadi kita percaya pada kawan-kawan Dan saya berharap benda ni akan berakhir lah ya. Jangan lebih ramai lagi orang lain di luar sana yang tertipu dan terpedaya ya. ya, Terima kasih